Salam sejahtera semua, terima kasih karena sudah klik video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe. Dan saya akan kongsikan kepada Anda info yang penting yang ada di Malaysia berkenaan dengan package-package bantuan dan info-info yang penting di Malaysia. Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Malaysia Kini, Tengku Zafrul boleh menang Lembah Pantai jika jadi calon UMNO, kata Raja Nong Chik. Menteri Kewangan Tengku Zafrul, Tengku Abdul Aziz berpeluang untuk menang di kerusi Parlimen Lembah Pantai pada PRU15, tetapi dengan syarat, kata pemimpin UMNO Raja Nong Chik, Raja Zainal Abidin. Dia dipetik utusan online berkata demikian ketika ditanya mengenai desas-desus Tengku Zafrul bertanding di Lembah Pantai. Menjelaskan syarat itu, Raja Nong Chik berkata, senator itu boleh menang jika dia bertanding sebagai calon UMNO. Tengku Zafrul ada peluang untuk menang jika beliau mewakili UMNO dan Barisan Nasional ataupun BN. Beliau menang, beliau memang orang Lembah Pantai, ibu bapanya pernah duduk di Bangsar dan beliau pun membesar di sana. Tetapi kalau nak bertanding, bertandinglah sebagai calon Barisan Nasional dan bukan Perikatan Nasional. Raja Nong Chik memimpin bahagian UMNO Lembah Pantai dan bahagian dan bertanding di kerusi parlimen itu dua kali pada PRU13 dan PRU14, tetapi tewas kepada wakil PKR Nurul Izza Anwar. Pun begitu, Raja Nong Chik dipetik utusan online berkata hanya UMNO sahaja yang boleh merampas kembali kerusi Lembah Pantai jika parti itu dapat menghadapi pilihan raya umum bersama PAS dalam muafakat nasional. Kalau PAS sokong UMNO, peluang lebih cerah. Kalau tidak, peluang nak rempas balik kurang sikit. Kalau parti tidak kuat, kenalah bekerja sama supaya negara lebih stabil, jangan biar tak tentu arah. Katanya lagi, calon berkenaan mestilah berasal dari Lembah Pantai yang dikenali dan paham kawasan parlimen itu. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe. Dan saya akan terus memberikan info yang terbaik di video yang seterusnya. Terima kasih.